Assalamualaikum, hai, welcome back to our YouTube channel. Okay, hari ini kita buat ikan jacket goreng, sup daging dan juga brokoli goreng telur. Tengok sampai habis. Okay, jom kita masak. Mula-mula kita proceed dengan sup daging dulu. Okay, sup daging ni kita rebus dulu. Masuklah segala jenis benda tu, garpu dengan biji kurma untuk lembutkan daging. Okey, biarkan sampailah dia betul-betul lembut, air pun dah kering tu. Sementara tu kita proses ikan jacket dulu. Kita tumbuk bahan-bahan dia. Masukkan bawang putih. Tumbuk sampai halus. Tumbuk sampai lumat. Lepas tu masukkan bawang merah. Okay, tumbuk sampai lumat. Masukkan garam. Dia masukkan cili buah ataupun cili kering yang telah dikisar. Lama sikit gap masukkan video sebabnya Nur kurang sihat. Ini rasa okey sikit. Okey, ni ikan dia. Mula-mula nak masukkan garam, taburkan garam dulu, lumurkan dengan garam dengan kunyit. Okay, dah siapkan lumur garam dengan kunyit. Kita masukkan bahan sambal tadi, bahan tumbuk tadi. Ni mungkin lembik sikit. Ada tips tu, dia kata pekatkan sikit sambal tu, jadi mudah sikit dia masuk dalam apa tu, ikan tu lah. Lepas tu satu lagi, no, masa siang ikan tu tersalah belah kat depan tu. Patutnya tak payah belah depan, pakai belah belakang je. Buang apa tu, insang dengan perut dia tu lah, daripada belakang je. Sebab siang sendiri, maka itulah kejadian dia. Okey, dah siap dah kedua-dua ikan tadi. Kita dah masuk sambal dah. Kita biarkan duduk seketika dalam 15 minit macam tu. Okay, kita proceed kepada proses sup daging tadi. Kita guna yang ni, sup tulang. Lepas tu tumis dulu. Ni kita panggil tumis darat. Tumis darat. Lepas tu masukkan bawang. Tumislah sampai garing. Musim dia dah kali lah ni, gak pakat demir belako, pakat gapro panggil, pakat semua batu anak pun lagu tu juga. Ni makin sup daging ni sedap sikit demir-demir ni tak. Okey, ni dah kasih garis sikit lagi. Dah siap dah ni. Kita masuk ke dalam sup daging. Nah, daging tadi kita rebus tadi. Lepas tu biarkan je dia. Lepas tu masukkan sup bunjut. Kacau-kacau lah, kasih dia sepati. Masukkan carrot. Ada potato, boleh masukkan potato juga. Dia masukkan daun bawang. Rupanya daun bawang ni boleh tahan lama juga. Kalau kita potong-potong siap, lepas tu letak dalam kedap udara, bekas kedap udara, letak dalam peti. Sebelum ni duk tengok orang buat huk letak air tu. Ni nak terawak gitu, letak dalam kedap udara, bekas kedap udara, memang jadi juga. Ni masuk ke air limau.
Daun sup tu mula dah dalam seminggu lebih juga ah, dekat dengan 2 minggu juga duduk dalam reti, dalam bukan kedai udara. Ni nak masukkan sikit perencah sup, nak kasi dia pekat sikit lah. Kalau tak sebubuh pun tak apa dah, sedap dah dia. Dah siap masak dah ni, biar dia mendidih dan apa keret tu empuk molek, barulah kita angkat dia. Lepas tu proses goreng ikan. Ada tips dia kata kita salut dengan telur dulu, lepas tu baru kita goreng untuk sambal tu tak keluar daripada ikan tu dengan gapura panggil minyak tak kotor. Maka no pun try lah tips tu. Okay, kejadian dia tu nanti kita tengok deh. Okay, letak dua-dua ikan tu dulu. Okey, kata tak suri balah letak muka gitu. Okey, ni kejadian dia bila kita bubuh telur tadi. Lepas tu kita terah balik lah ke mana kejadian dia. Alhamdulillah, cermin molek dia punya luar kata dia tu sambal dia tak tidik. Cumanya mungkin ni ada di badai-badai ikan tu sambal tu menyebabkan dia jadi gelap juga minyak dia. Okey, siap dah goreng ikan kita. Jom kita proses pada sayur. Okey, sayur ni kita rendam dulu dengan garam untuk keluarkan segala benda sir dalam dia. Kemudian kita panaskan minyak dan tumis bawang merah dengan bawang putih. Tumis sampai naik bau dan kekuningan. Okey, kekuningan dah ni. Okey, kita masukkan sayur. Kita guna hari ni brokoli. Ingatkan nak guna tumis kosong gini je. Lepas tu tadi ada lebih telur yang kita masukkan ikan. Jadi kita masukkan dalam ni. Okay, kita masukkan telur tadi. Masaklah sehingga telur tu matang. Telur tu betul-betul masak. Sekejap je. Masukkan perasa ataupun garam. Alhamdulillah, siap dah hidangan kita hari ini. Selamat menjamu selera. Semoga menjadi idea untuk membuat masak. Thanks for watching. Enjoy it, like, comment and share. Kepada yang belum subscribe, boleh subscribe deh.